Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat datang ke podcast saya di Masuk Sekejap. So, basically saya punya podcast ni bercerita mengenai isu-isu semasa dan macam mana kita mau mentamadunkan Malaysia supaya lebih bertamadun. Okay. Baiklah, sebelum saya pergi lebih jauh daripada topik kita pada hari ini, I would like to introduce myself. Nama saya Muhammad Taqiyuddin. This is my social media. Kalau mau boleh follow. Ini kesempatan yang kita adakan untuk berobat. Okay, dan hari ini kita akan bercakap mengenai vandalisme. So, vandalisme, brother, okay, vandalisme. Tapi sebelum kita pergi lebih dalam berkenaan dengan vandalisme, I would like to introduce dengan saya punya guest hari ini. Okay. Guest kita pertama, Encik Safwan Jatin, seorang penolong jurutera dan juga penuntut di UTM Space. Apa kabar Encik Safwan? Baik. So our life selepas berumah tangga, ada anak dan dan bekerja apa kehidupan yang baru di Belanda. baru macam Baru melakukan perkahwinan, baru ada anak kan. Jadi sebelum ni single. Baru ada anak ni dia ada berbeza-beza. sebelum tidur. Ya. Boleh sama-sama lagi. Itu dia punya terms. Okay, our second guest kita ada Cik Fezan. Seorang jurutera ya. Koordinator di KTI Group. KTI Group, kalau kamu tahu KTI Group ni dia baru saja bukan yang mencik, dia baru saja list di IPO dengan harga 0.3 sen saja. 0.3 sen ke 30 sen? 30 sen. Kalau melabur bolehlah. Kalau melabur bolehlah pergi tempat kerja lah. Jadi kita ada harapan nggak mau naik lagi harga mungkin dalam setahun dua? Forex ni? Insyaallah. Ujung tahun ni Meroket tak? dia akan meroket. KTI sekarang tengah high, di KTI memang tengah Top di berapa lah? Jadi harapan kita mau naik di atas tidak masalah? Boleh. Oke, seterusnya kita punya guest ketiga dan Cik Denison. Bertugas di LPPB. Lembaga Perumahan dan Bandar. Apa tu LPPB? Lembaga kami ni basically diberi amanah memegang tanah-tanah seluruh Sabah lah. Oh, Ada kosong lah. Ada. Siapa yang berminat boleh terus ke HQ kami di Likas dekat sini. Kita boleh terus berurusan dengan saya lah. Oke, seterusnya kita perkenalkan guest kita yang terakhir, Encik Safwan juga namanya. Cuma Safwan ni dia baru saja ditugaskan di LPPB sebelum ni di Jawatan Air. Kan? Jadi apa perasaan dengan sini? Ada macam kita lah. Wow. Jadi masuk kerja pakai kabel lah. Betul. Actually kabel ni sebenarnya bagus. Cuma cara kita menggunakan kabel tu adalah yang terbaik kan. Oke, kita terus kepada kita punya topik hari ini, yaitu kita bercakap berkenaan dengan vandalisme. So vandalisme ni bukanlah satu masalah yang baru. It is worldwide punya masalah kan. Negara membangun seperti China, US juga menghadapi masalah yang sama. Apalagi di negara-negara baru membangun seperti negara-negara kita lah, Malaysia, Indonesia, Thailand gitu kan. Jadi it's quite tough lah sebenarnya untuk, apalagi kalau di Indonesia saya rasa dia punya masyarakat yang begitu ekstremis kan, jadi cenderung lah untuk perkara-perkara dia berlaku. Tapi it's bukan saja berlaku di luar negara, selalu berlaku di negara kita di Malaysia, di mana macam pengalaman saya sendiri lah, saya cerita kesempatannya, 2 menit lah. Okay. Jadi di sekolah dulu, waktu saya bersekolah di asrama penuh. Jadi bila asrama penuh ni, sekolah agama. Sekolah agama. Jadi bila saya berasrama penuh ni, kami ada satu adat yang macam mana ujung at the end of SPM tu, waktu sebelum keluar, orang akan buat something yang macam, yalah, rosak-rosakan benda-benda macam macam lah. Jadi itu satu budaya yang tak bagus. And then dia tulisan dan the peak dia is kami punya batch atas kami.
Match atas kami di mana orang kasih buat tuh kipas tuh, dia kasih lengkung macam bentuk pak. Bentuk pak jadi. Kita bodoh yang udah bulan. Jadi apa yang macam vandalisme ini dia bukan perkara-perkara yang menyakitkan hati lah juga sebenarnya. Dia macam the words dia ada menghiburkan, sama dia ada macam bila orang menjengkelkan. Dia words dia menjengkelkan, macam dia ada macam isu-isu masalah sosial yang lain, macam hubungan baik. Kalau hubungan baik dia berlaku tu kan. Besok hari ini hubungan baik, besok sampai sudah cerita masa kampung kan. So dia macam betul-betul adalah. Jadi the point is dia punya kesan tu kepada diri saya sendiri, kepada orang-orang yang bersekolah di tempat tu, masyarakat setempat, yang mana tajuk ni kita akan dibincangkan oleh kita punya guest hari ini lah. Okay, so saya mau tanya Cik Sapuan lah, apa kesan vandalisme itu sendiri terhadap individu? Terima kasih saudara Yudin. Kan saya bercakap macam-macam betul lah. Minum dulu. Okay. Perkara yang saya akan ulas pada hari ini ialah tentang kesan vandalism terhadap individu. Saya akan kaitkan ulasan saya dengan merujuk dengan artikel daripada Israwani yang mana tindakan seorang individu remaja mencerobong masuk ke dalam zoo Singapura. Lepas itu berdasarkan artikel ini, seorang individu ini dikenakan berhadapan dengan satu tuduhan yang berkaitan dengan vandalisme. Kesan-kesan akibat daripada perbuatan individu ini, pertama sekali dia telah merosakkan namanya, merosakkan masa depannya. Keduanya dia telah merosakkan namanya sebagai seorang content creator lah. Jadi sebagai seorang content creator ni, Content creator ni berpelajaran kan? biasanya pelajaran juga. Tapi itu salah satu usaha dorong mencari itu. Ketiganya dia terpaksa mengeluarkan sejumlah wang untuk membayar denda, bayaran kepada denda kepada Zoom. Sekiranya dia disabitkan salah. Itu yang sepatutnya lah. Ya. Respon kerajaan Singapura rasanya kan. Ya. Respon kerajaan Singapura terhadap individu yang membuat gejala ini lah. Ya. Okay. Ada lagi? Itu saya pandangan saya lah dan perasaan saya tentang. So, dia punya efek ni on lebih kepada individu sendiri lah, pelaku vandalisme tu kan. Kita pergi kepada kesan dia kepada masyarakat. Kalau kita ada, saya rasa Cik Faizal pakar ya dengan masyarakat ni. Biasalah kan. Biasa boleh terangkan sikit kesan kepada masyarakat ni. Okey, terima kasih Cik Taki. Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau kita rangkumkan secara menyeluruh, kesan dia kepada masyarakat ini sangat besar sebenarnya. Efeknya besar. Sebab saya bagi contoh lah, satu kesan kalau vandalisme ini berlaku di kawasan perumahan lah, taman lah, taman, mereka rosakkan penggunaan dia punya alat permainan semua tu berkeras di situ. Jadi akan terganggu lah, orang lain tidak boleh pakai. Selain itu kita boleh tengok lah kalau vandalisme berlaku dalam masyarakat ini biasanya yang merosakkan, yang melibatkan komuniti atau orang ramai. Macam contoh artikel yang di belakang ni, ini adalah salah satu vandalisme juga. Kira vandalisme dia kecurian. Tengok Sabah, kita sendiri Sabah. Orang Sabah memang macam tu. Sebab Sabah, macam contoh yang ni dia fokuskan kepada KB. So KB adalah kawasan yang paling kabel itu dan kabel ni besar. Di sana Bukan saya, dia orang yang bilang. Jadi bila kes-kes yang macam ni
berlaku, dia akan mengganggu community di situ. Sebab bila kabel hilang, gangguan Dia bekalan. berapa? Kabel KM kan? Kabel- Depend, dia ada banyak kabel Kabel kabel. kan? Kalau kabel elektrik pun ada, mungkin ini saya tak pasti lah. Kebetulan kabel ini hilang, dia akan mengganggu community di situ. Gangguan bekalan, gangguan signal. Jadi bila kalau seperti contoh ini kan, bila kabel itu dicuri, kerajaan akan mengeluarkan satu budget lebih, budget tambahan untuk membaiki pulih. Impact juga kepada Impactnya, negara. impact pada Negeri, ya. jadi negeri itu terpaksa tarik budget dari tempat lain, ya, dari pendidikan, kesehatan untuk ya, masalah vandalism yang orang lain buat. Macam kes curi air pun antara vandalism yang paling besar di Sabah. Curian air dan elektrik. Sampai sekarang kalau ikut isu politik yang dimainkan kita punya DUN ini tidak akan selesai. Betul. Betul. Jadi itu dia. Ada lagi? Oh, ada lagi. Vandalism dalam masyarakat itu besar, jadi dia tidak boleh dibuat dalam satu aspek. Aspek lain, contohnya ekonomi. Dia akan melibatkan, contohnya dalam satu kawasan pelancongan yang telah divandalisme oleh orang lain. Jadi kawasan itu mungkin pelancong dia tengok pun tidak akan datang. Dia akan dia komen dalam dia punya media sosial ini gini. Kalau ganggu pelaburan. Ya betul. Di tourism kita akan terganggu. Ya, betul. Mesti lagi negeri yang mengharapkan tourism yang Macam Sabah ni. Macam Sabah. Dan ini adalah negeri tourism. Jadi saya rasa adalah Oke, itu selepas kesan kepada masyarakat, kita akan pergi pula kesan kepada negara. Saya rasa Cik Faizal sudah bersitrasi itu apa kesan kepada negara. Cuma kita mau tahu lebih lanjut lagi. Cik Safwan. Muslim saya. Kenapa saya kasihkan ini? Apakah itu adalah gimmick? Menarik perhatian kalian semua. Oke, kita beri dulu kesan kepada masyarakat. Kita kecilkan skop dia kepada sekolah. Oke, Cik Denison. Ya, terima kasih Cik Takiyuddin selaku pengacara kita pada hari ini ya. Ya. Oke, jadi apa yang kita boleh lihat di background? Ini bukan sekolah saya, Cik Denison. Oh. Bukan sekolah saya. Ini mungkin berlaku di kawasan mungkin di sekolah-sekolah yang ada di Sabah ataupun di mana-mana sajalah. Tapi benda ini berlaku vandalisme di sekolah yang telah merosakkan harta bendanya lah. Saya nak tanya siapa yang tangkap gambar? Cikgu. Laporan cikgu tu menerima laporan. Oh, dia menerima laporan. Dia menerima Hasil laporan. daripada tular. Ya, tular. Di media sosial. Ya, betul. Jadi perkara ini sudah dibawa untuk dibincangkan kepada unit disiplin. Jadi saya waktu itu saya selaku ketua KIB di sekolah tu. Walaupun belum menjadi seorang bapak nih. Oke, namun begitu impak dan implikasinya tu kan, dia menyusahkan berbagai pihak lah. Seperti yang kita tahu, apabila kita melibatkan kerosakan harta benda ini, kos pula yang akan dikeluarkan. Jadi sebelum kita mengeluarkan kosnya ini, perlu dibawa ke mesyuarat dan melibatkan KIBG. Jadi bila mesyuarat ini sudah diarahkan pula kan, jadi dia memerlukan masa yang untuk memutuskan mesyuarat itu berapa kos yang perlu diperbaiki. Kita kena ada satu budget untuk di-allocate lagi. Di-allocate lagi seperti yang dikatakan oleh Betul. Tuan Faizal dari tengah. Dia lebih kurang macam tu. Jadi sambil menunggu time gap-nya tu kan, time gap untuk menunggu dana keluar, baru kita beli benda yang baru. Jadi kita boleh kaitkan dengan let's say yang rosak tu, yang di-vandalize tu pula ialah peralatan sukan. Jadi misal kata kayu hoki yang rosak patah ataupun Terpaksa dibeli baru lah. tapi sambil menunggu budak-budak sekolah tidak dapat menikmati sukan tu. Kelengkapannya tiada. Jadi balik rumah anak-anak pengeloyan pula. Bapak. Jadi ibu bapak pun akan masih beli stiker. Jadi ibu bapak yang beri untuk membeli. Ibu bapak pun di sekolah. Kalau di sekolah jadi perkara itu pusing-pusing. Oke. Jadi perkara ini dah selesai. Oke. Terus lagi kita tentukan masa tadi sambil terus dia pergi kepada kesan kepada negara. Saya rasa Encik Safwan macam bersedia betul kan? Sabar. Cerdas sabar. Okey.
Ya. Saya belum bisa untuk Kita 15 menit. Bagi seperti yang kita sudah tahu kan, Ya, oke. yang kerugian besar untuk vandalisme yang apalagi kepada negara memang keuangan lah. Dan ada satu kesan yang tidak ramai yang menangkap, yang menimbulkan persepsi buruk untuk para pelancong lah. Contoh yang Perzim nih, Perzim nih Perzim ini dia salah satu tempat warisan dunia yang ditiru oleh UNESCO. Ini Melakaunya. Jadi tolong penting apa semua. Jadi itu Dr. Amaruddin Abdul Aziz. Siapa? Hah? Dia pengurus yang lembaga Perzim nih. Oh, Iya. Iyalah orang pelancong datang sini kan. Orang pelancong datang sini kan. Orang pelancong datang sini kan tengok itulah tengok kita punya rap sejarah kan. Itu kesan. Ya, kesan lah. Jadi saya rasa sampai situ saja kita punya masa pun tidak akan angkat. Jadi saya harap Anda mendapat satu cakna ilmu lah kan yang dapat mantap. Kita punya ayat-ayat nih kan, uli-uli ya sekarang. Jadi kita akhiri kita punya podcast untuk hari ini. Terima kasih atas concern Anda. Jangan lupa untuk follow kami punya media sosial lah. Kita Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.